semua, selamat datang ke channel Edu Tutor Math. Saya Cikgu Hazwan. Dalam video kali ini, kita akan belajar berkaitan nilai mutlak. Nilai mutlak boleh dianggap sebagai jarak satu nombor dari kosong. Nilai mutlak juga ditulis dalam kurungan berpalang yang dipanggil sebagai modulus. Mari kita lihat satu contoh. Perhatikan garis nombor ini. Katakan kita nak cari nilai mutlak bagi 5. Maka, jarak nombor 5 dari kosong adalah 1, 2, 3, 4 dan 5. Maka kita boleh kata nilai mutlak bagi 5 sama dengan 5. Bagaimana pula dengan nilai mutlak bagi negatif 5? Jadi, jika kita gerak 5 unit ke kiri dari kosong, jaraknya adalah 5 juga. Hal ini menunjukkan bahawa nilai mutlak bagi setiap nombor integer adalah sentiasa nilai positif kerana jarak tidak boleh menjadi negatif. Maka, nilai mutlak ini boleh didefinisikan dengan satu fungsi mutlak yang ditulis sebagai modulus X sama dengan X jika X lebih daripada atau sama dengan kosong, negatif X jika X kurang daripada kosong. Untuk pengetahuan anda, jika sesuatu fungsi ditulis dalam bentuk macam ni, penulisan ini dipanggil sebagai fungsi piecewise. Jadi, cuba kita guna contoh negatif 5 tadi dan aplikasikan dalam fungsi piecewise. Perhatikan fungsi piecewise kita. Katakan nilai X kita adalah negatif 5. Negatif 5 telah memenuhi syarat bagi X yang di bawah, yang mana negatif 5 kurang daripada kosong. Jadi, kita hanya fokus dengan persamaan yang di bawah sahaja. Sekarang, gantikan nilai negatif 5 dalam X. Negatif dalam kurungan negatif 5 sama dengan 5. Jadi, terbuktilah bahawa semua nilai mutlak adalah positif. Sekarang, mari kita lihat perwakilan fungsi mutlak dalam graf. Katakan kita nak lukis graf untuk f(x) sama dengan modulus x. Jadi, kita sediakan dahulu jadual x f(x). Kita sudah tahu bahawa jika nilai X kita adalah negatif atau positif, nilai f(x) kita akan sentiasa positif. Maka, jadual anda akan menjadi seperti ini. Graf anda juga akan dilukis seperti ini. Dapat dilihat bahawa bentuk graf fungsi mutlak adalah berbentuk V. Sekarang, masa untuk soalan. Fungsi f ditakrifkan sebagai f memetakan x kepada modulus 4x tolak 3. A. Hitung f bagi negatif 2. Kalau kita bandingkan fx dengan f negatif 2, kita boleh kata bahawa x adalah negatif 2. Jadi, gantikan semua x dengan negatif 2. Maka, f bagi negatif 2 sama dengan diketahui bahawa nilai mutlak bagi setiap nombor adalah sentiasa positif. Maka, modulus negatif 11 sama dengan 11. B. Hitung nilai-nilai x jika f(x) sama dengan 1. Berdasarkan soalan, f(x) sama dengan modulus 4x tolak 3. Maka, dengan menggantikan f(x) dalam soalan, kita akan dapat modulus 4x tolak 3 sama dengan 1. Jika anda masih ingat, nilai mutlak bagi semua nombor adalah sentiasa positif. Jadi, nilai di dalam modulus ni boleh menjadi positif dan juga negatif. Maka, kita boleh pecahkan persamaan ini kepada dua persamaan, iaitu 4x tolak 3 sama dengan 1 atau 4x tolak 3 sama dengan negatif 1. Kenapa jawapan nilai mutlak pula yang menjadi negatif? Ingat balik. Kalau nilai 4x tolak 3 ni jadi negatif, kita boleh tulis sebagai negatif dalam kurungan 4x tolak 3 sama dengan 1. Yang mana, jika kita bahagikan kedua-dua bahagian ini dengan negatif 1, kita akan dapat persamaan 4x tolak 3 sama dengan negatif 1. Baiklah, mari kita selesaikan untuk bahagian nilai mutlak positif dahulu.
Untuk bahagian negatif pula, C. Cari domain bagi fx kurang daripada 1. Bagi perwakilan fungsi dalam graf, kita boleh kata bahawa paksi X mewakili domain dan paksi Y mewakili julat. Hal ini bermakna kita perlu mencari set-set nilai X yang menjadikan fungsi kita kurang daripada 1. Jadi, untuk selesaikan soalan ni, mari kita lihat garis nombor ni. Untuk mencari domain bagi modulus 4x tolak 3 kurang daripada 1, hal ini bermaksud jarak 4x tolak 3 dari kosong mestilah kurang daripada 1. Hal ini juga bermaksud tidak kiralah kita gerak ke kanan ke kiri ke, jaraknya mestilah kurang daripada 1. Sebab tu, lorekan kita akan jadi macam ni. Berdasarkan lorekan ni, kita dapat rumuskan satu ketaksamaan. Negatif 1 kurang daripada 4x tolak 3 kurang daripada 1. Mari kita selesaikan ketaksamaan ni. D. Cari domain bagi fx lebih daripada atau sama dengan 5. Sama seperti contoh sebelum ni, ketaksamaan ni bermaksud bahawa jarak 4x tolak 3 dari kosong mestilah lebih daripada atau sama dengan 5. Mari kita lihat garis nombor ni. Jarak lebih daripada atau sama dengan 5 boleh diwakili oleh lorekan seperti berikut. Jika dilihat, lorekan ini tidak bersilang di satu kawasan. Maka, kita boleh wakilkan kawasan berlorek di sebelah kanan dengan ketaksamaan fx lebih daripada atau sama dengan 5. Dan kawasan berlorek di sebelah kiri dengan ketaksamaan fx kurang daripada atau sama dengan negatif 5. Sekarang, mari kita selesaikan ketaksamaan sebelah kiri dahulu. Untuk ketaksamaan sebelah kanan pula, Maka dengan itu, tamatlah pelajaran kita dalam video kali ini. Anda boleh follow IG Cikgu di @edututormat. Dan jika anda mempunyai sebarang persoalan, cadangan atau komen, anda boleh email di edututormat@gmail.com. Anda juga boleh tinggalkan komen di ruangan komen di bawah. Jangan lupa juga untuk like, share dan subscribe channel Cikgu ya. hidup ni kita kena amalkan macam prinsip nilai mutlak. Walau apa pun yang berdatang dalam hidup ni, kita kena sentiasa bersikap positif dan menerima dengan hati terbuka. Kerana di hujungnya nanti, mesti akan ada kegembiraan yang menanti. Jumpa di video akan datang. Bye!